Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan. Nama saya Nur Faisal Hakimi bin Zaidi. Nombor pendaftaran saya ialah 01DE20F1028 dan saya deklar di E3B. Hari ini saya akan buat eksperimen 3 iaitu FM wireless microphone. Ini adalah data saya. Yang R1, R3, R2 yang saya ikutlah lecture tuan lah. Okey. Saya rangkan dia. Okey. Yang nak kali ni saya dapat jawapannya seperti ini. Yang mula-mula saya dapat 6.07, yang kedua 8.80, 6.80, yang ketiga 9.00 dan yang keempat 0.73. Manakala di bawah pula saya dapat 0.68, yang kedua 1.24, yang ketiga ialah 0.00 volt dan yang keempat 0.68 dan manakala yang hujung ni yang terakhir ialah 9.00, kedua ialah 0.78, yang ketiga ialah 0.00 dan yang terakhir ialah 0.76. Okay, ini adalah saya punya keputusan result eksperimen saya. Okey. Sekian itu saja eksperimen saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan. Nama saya Nur Faisal Hakimi bin Zaidi. Nombor pendaftaran saya ialah 01G20F1008 dan saya di kelas di E3B. Hari ini saya akan buat eksperimen 3 iaitu FM wireless microphone. Yang semalam punya saya buat dalam simulation. Pada pagi ni saya buat dalam atas photoboard lah. Okey. Mula sini saya punya transistor 1. Sini transistor 1, ni transistor 2 dan kat sana tu transistor 3 lah. Okey, mula saya akan ukur yang di sini dulu. Okey. Yang perut merah dekat B, perut hitam dekat E, saya dapat 0.6 Saya dapat 0.6 volt. Okey. Lepas tu V dengan B, seterusnya V dengan B. Okey, V tu saya letak perut merah dekat voltage di power supply saya. Lepas tu yang B ni saya letak yang perut hitam punya. Dan saya dapat 0.8 volt. Seterusnya VC. C saya perut merah saya letak di V, perut hitam saya letak di C dan saya dapat 1.4. Dan untuk yang VE pula saya letak perut hitam di V, perut merah di volt, saya dapat 0.1 volt. Okey, untuk yang kedua pula, untuk transistor 2 BE sama je seperti tadi. Saya letak perut merah saya letak di B, di B. Perut hitam ni saya letak di E. Okey. Saya dapat 0.5. Okey. Perut merah saya letak di volt. Dan untuk B saya letak perut yang hitam lah, di sini. Okey. Saya dapat 3.4 volt. Untuk VC sini still masih di volt masih di perut merah. Sini saya letak perut hitam ni kat C. Okey. Di sini saya dapat 6 volt. Dan untuk VE saya letak di kaki V lah, EE lah, saya dapat 4.4 volt. Okey, untuk yang transistor yang ketiga BE sama je teknik dia, macam sebelum saya katakan tadi. B di sini, di sini saya dapat mana? Saya dapat 0.6 volt. Okey. Untuk
VB saya letak di sini, dan B ni saya letak di sini dekat ni. Saya dapat 5.4 volt. Okay. Untuk VC, okay, saya dapat 6.2 volt. Dan yang terakhir untuk VE, saya dapat 0.4 volt. Okay, setakat itu saja eksperimen saya pada hari ini. Saya terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.